Haikal, saya okey aje. Jo, awak nak jumpa Dura ke? Sorry tapi dia tak masuk office hari ni. Ya, saya tahu. Setahu awak dah bagi tahu dah. Sebenarnya saya datang sini saya nak hantar dokumen yang kita meeting tadi. Dan lagipun saya memang datang nak jumpa awak. Boleh saya duduk? Kenapa awak nak jumpa saya? Duduk, duduk. Saya sebenarnya dah lama nak tanya benda ni. Lepas kita meeting tadi lagi lah membuatkan saya nak tahu pasal awak dengan Lut. You okay? Get out of my face. I rasa you bukan malang jumpa I tau. You malang sebab you Myra nak pergi mana? Get out. I tak bercakap lagi. You nak apa? Ha? You nak apa? Cepat. Cakap, cakap, cakap. Tak, I just nak beritahu yang sebenarnya I sedih tengok you. You dah lah hidup sebatang kara, seorang-seorang. Orang yang you percaya kianat you. Kahwin dengan orang diam. Yang you diam. I sedih. I hope you die, Kamaru. Adab Azman tu lagi tu. Terang benda simple jelah. Anggap je ni permulaan untuk saya belajar. Apa ni? Awak cakap apa? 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 Bukankah kau patut pergi kat hari ni? Dah. Dah, baru tadi alhamdulillah semuanya dah selesai. Lepas tu bila aku dah sampai sini, Aidil datang. Ya ke, bukan? Ya. Iyalah tu. Saya datang jumpa Adura sebab nak bincang ubah suai hari tu. Iyalah. Adura cakap tiba-tiba kilang miss order barang yang kita nak. Dil. Bukan ke projek ubah suai tu dah nak settle? Kau cakap apa ni? Tak. Mungkin dia salah dengar aku, awak salah dengar ni. Dah. Tak payah explain apa-apa. Jom masuk office.